Sebanyak 23 kes keracunan makanan melibatkan 900 individu dilaporkan di Perak sejak Januari hingga Ogos tahun ini. Kebanyakan kes melibatkan sekolah dan institusi pengajian tinggi. Esko Perak Muhammad Akmal Kamarudin berkata, bagi memastikan keselamatan makanan di sepanjang rantaian makanan terjamin, Jabatan Kesihatan Negeri JKN telah memperluas skop kawalan keselamatan makanan melalui aktiviti persijilan dan pelesenan. Galakkan kepada mana-mana agensi, mana-mana syarikat ataupun mana-mana sekolah ataupun mana-mana pihak yang nak mengadakan event nak dapatkan daripada caterer ataupun catering adalah mereka yang bersijil, kita galakkan. Jadi dengan oleh sebab itu insya-Allah akan lebih ramai akan mengambil sijil tersebut. Bila mereka dapatkan sijil itu, mereka dipantau dan diajar satu persatu daripada pihak JKL lah. Lebih 4,000 pemeriksaan premis dijalankan bahagian keselamatan dan kualiti makanan JKN Perak. 30 daripadanya diarah tutup di bawah Seksyen 11 Akta Makanan 1983.